Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Perdana Menteri mahu laporan terperinci berhubung isu bekalan air di Universiti Malaysia Sabah UMS dikemukakan kepadanya. Dan ini kerana menurut Datuk Seri Anwar Ibrahim, Kerajaan Persekutuan telah meluluskan peruntukan RM3 juta kepada UMS tahun lalu selepas menerima aduan berhubung isu berkenaan. Bagaimanapun sehingga kini, isu bekalan air tersebut masih belum dapat diselesaikan. Jelasnya laporan yang akan dikemukakan itu perlulah terperinci, antaranya menyentuh mengenai perbelanjaan peruntukan serta pelaksanaan dibuat untuk tangani isu tersebut. Beliau berucap pada Perhimpunan Warga Kementerian Keuangan bersama Perdana Menteri di Putrajaya. Baik, banjir di Johor dan Pahang menyaksikan 8,110 penduduk terjejas daripada 2,267 keluarga kini berlindung di 75 pusat pemindahan sementara PPS setakat 11 pagi tadi. Angka itu menurun berbanding malam tadi. Dan menurut Gemas Kini Info Bencana JKM, Johor mencatatkan penduduk terjejas paling ramai iaitu 6,913 orang daripada 1,932 keluarga yang kini berlindung di 51 PPS. 6 daerah terjejas adalah Kluang, Kota Tinggi, Segamat, Johor Bahru, Kulai dan Pontian. Manakala di Pahang pula, 1,197 orang daripada 335 keluarga ditempatkan di 24 PPS melibatkan daerah Rompin, Pekan dan Maran. Dua bot menggunakan pukat rawa sorong disita di perairan Pantai Murni Yan Kedah. Turut ditahan 4 nelayan tempatan. Menurut Pengarah Perikanan Negeri Kedah, Pang Anak Yukan berkata ketika kejadian, 5 anggota Pangkalan Cawangan Konservasi dan Perlindungan Perikanan Pulau Pinang menjalankan operasi rondaan dan pemantauan vesel penangkapan ikan tempatan sebelum terserempak dengan kedua-dua bot terbabit. Penahanan dibuat pada kedudukan 0.5 batu nautika dari Pantai Murni awal pagi tadi. Rampasan bot serta peralatan pukat rawa sorong dianggar bernilai RM60,000. Kes disiasat di bawah peraturan-peraturan perikanan kurungan larangan cara menangkap ikan 1980. Bersau tanpa kebenaran. Dua kapal pengangkut di Kota Tinggi ditahan secara berasingan oleh Maritim Johor dan satu kapal ditahan pada kilometer 8 Batu Nautika Timur Tanjung Siang, manakala satu lagi kapal ditahan pada 11.8 Batu Nautika Timur Tanjung Lompat. Pengarah Maritim Johor Laksamana Pertama Maritim Nurul Hizam Zakaria berkata nakoda kedua-dua kapal berkenaan gagal kemukakan dokumen kebenaran bersau di perairan negara. 31 kes pecah rumah, kedai dan pejabat sekitar Kota Kinabalu, Tuaran dan Penampang berjaya diselesaikan susulan penangkapan seorang lelaki tempatan Sabtu lepas. Suspek seorang penganggur dipercayai bergerak aktif dengan jenayah itu sejak tahun lalu dan bergerak secara solo. Menurut Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu, ACP Muhammad Zaidi Abdullah, suspek turut mempunyai 11 kes jenayah lampau berkait salah laku sama. Suspek juga disyaki positif syabu selain mengakui lakukan kesemua 31 kes pecah premis terbabit. Rompakan dilakukan membabitkan kerugian lebih RM119,000. Namun pihak polis masih menyiasat sama ada suspek melakukan jenayah terbabit secara solo atau mempunyai rakan bersama. Suspek direman 7 hari dan kes disiasat di bawah Seksyen 457 dan Seksyen 380 Kanun Keseksa. Perkhidmatan feeder atau penghantaran kontena menggunakan jalan laut dari Pelabuhan Tanjung Beruas Melaka ke Pelabuhan Kelang telah bermula bulan ini. Ketua Pegawai Eksekutif Invest Melaka, Datuk Jini Lim Siulin berkata, perkhidmatan itu dijangka dapat mengurangkan masa untuk mengangkut barang antara dua pelabuhan. Selain mengurangkan kos, kesesakan lalu lintas dan pencemaran di jalan raya juga dapat ditangani selaras komitmen Kerajaan Melaka ke arah matlamat pembangunan mampan SDG, juga memenuhi keperluan menghantar dari utara Johor, pedalaman Melaka dan selatan Negeri Sembilan. Perkhidmatan itu menawarkan penyelesaian komprehensif termasuk penghantaran kontena serta pelepasan kargo kastam dan tongkang. Untuk permulaan, perkhidmatan feeder akan menggunakan pelabuhan Tanjung Beruas sekali seminggu. Kekerapan akan ditingkatkan sekiranya terima permintaan yang tinggi. Baik, sekian berita semasa dari Sungai Kesegara Palestin Pasti Merdeka. Dengan itu, Assalamualaikum Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan.